ada sesi duala dan tigala di mana Cikgu Zul akan kongsikan kepada anda beberapa topik, kaedah untuk animation dengan brush yang saya nampak tadi tu. Kemudian cikgu-cikgu akan terus hands-on. Malam ni kita terus hands-on kepada siapa yang ada iPad, siapa yang ada MacBook, interface lain sikit, ataupun siapa yang ada iPhone. So, terus boleh test run malam ni. Dan Cikgu Zul dah tunjukkan video macam mana nak multitask. Dah tunjuk belum multitask? Belum lagi. Sekejap lagi saya tunjukkan. Okay. Okay. So, nanti Cikgu Zul tunjuk macam mana nak multitask pada iPad anda. Okay. So sebenarnya ini kelebihan yang ada pada iPad anda di mana kita akan, cikgu boleh split kepada dua screen multitask. Satu, cikgu boleh tengok step cikgu Zul bagi, dan sebelah kiri cikgu Zul sebenarnya cikgu boleh buka keynote terus hands on. Cikgu terus test run. Okay. Dan kita akan bagi masa kepada cikgu untuk praktikkan apa yang Cikgu Zul akan bagi. Dan insyaAllah untuk pendaftaran di tengah-tengah sesi nanti, kita akan ada take 5 break. Masa tu saya akan bagi link untuk pendaftaran insyaAllah untuk data SPLKPM lah, sebab kita nak cuba kawal dari segi bukan hanya sekadar kuantiti, tapi kita nak lebih kepada kualiti kepada cikgu-cikgu agar ilmu yang cikgu dapat ni betul-betul dapat dimanfaatkan. Okay, pass to you Zul. Oh, okay. So, kita mula dulu ke? Belum 9.45 lagi ni? Okay. Okay, jadi kita mulakan lah dulu. Jadi, sebelum tu saya akan tunjukkan lah bagaimana kita nak multitask menggunakan iPad. Okay, jadi lepas ni masa saya terangkan nanti cikgu pun boleh jugalah buat gunakan keynote masing-masing. Okay, jadi saya akan tunjukkan video dia lah. Okay, jadi ini adalah screen iPad ataupun Apple device anda masing-masing. Okay, jadi ini saya tunjukkan untuk iPad lah. Jadi okay, jadi video dia ada dekat sini. Okay, dari bawah tu anda boleh tatal ke atas. Jadi bila anda tatal ke atas, nanti akan keluar keynote tu lah. Jadi dari keynote tu anda boleh tolak, tarik ke atas. Nanti akan keluarlah screen baru untuk anda buat multi-screen. Jadi nanti dekat keynote ni anda boleh edit lah apa yang anda nak. Okay, jadi sekarang boleh cubalah. Saya tunjukkan lagi sekali guna saya punya ni. Okay, contoh saya buka Zoom ni. Okay, dari tengah atas saya tolak ke atas. Okay, sampai akan keluar taskbar yang nama dia. Okay, lepas tu, okay, keynote sebab tak ada. Kita try kat keynote dulu. Okay, kita cuba lagi sekali. Okay, dari bawah, tengah, kita tatal ke atas. Okay, sampai keluar keynote, kita tekan lama-lama sampai keluar keynote, untuk kita tarik ke atas. Nampak? Jadi dia akan keluar screen baru untuk kita multi-screen. Okay, boleh cikgu-cikgu? Kalau tak boleh, bagi tahulah, nanti saya akan terangkan lagi sekali. Okay, jadi sementara kita nak tunggu sekejap ni, 9.45, okay, lagi 2 minit ni. Okay, saya nak cerita sikit lah. Saya sebenarnya dengan Apple ni tak lama sangat lah. Baru lebih kurang dalam 4 bulan. Saya mula bulan 12 tahun lepas. Tapi sebab dia dah beli iPad, dah join bengkel, memang saya hook lah dengan Apple ni. Jadi memang tu yang saya nak share lah apa yang pengalaman saya selama 4 bulan ni. Saya gunakan iPad. Okay, jadi mostly iPad memang saya gunakan untuk aplikasi keynote lah. Okay, jadi saya akan tunjukkan keynote saya. Okay, jadi bukan keynote. Okay, ni adalah saya punya keynote. Okay. Jadi hari ni
kita akan buat animasi. Mana slide? Okey, okey, nak tu. Okey, ini adalah keynote saya. Okey, jadi apa yang saya suka dengan keynote ni adalah dia clean, dia punya interface. Dia hanya nampak kita punya workspace saja. Jadi benda-benda yang kita tak perlukan, macam nak editing, nak apa semua, dia letak dekat bahagian kecil dekat atas saja. Kalau kita nak perlukan, baru kita akan nampaklah apa yang, baru kita akan tekanlah apa yang kita perlukan. Okey, jadi hari ini untuk animation, saya akan tunjukkan 4 perkara. Okey, yang pertama, saya akan tunjukkan apa itu add dengan brush button. Okay, jadi apa yang kita nak gunakan dalam add dan brush button. Jadi untuk edit, buat animation ni, add dengan brush ni antara yang fungsi penting lah dalam kita membuat animasi. Okay, yang kedua, saya akan tunjukkan how to animate. Macam mana kita nak animatekan benda objek ataupun image yang kita, ataupun perkataan yang terdapat dalam keynote ni. Okay, yang ketiga ni memang saya punya favorite lah. Memang magic move. Cikgu Zul, boleh mencelah sekejap. Okay. Saya rasa kita kena tunggu dulu sebab kita dah janji pukul 9.45 kan? Okay. Cikgu sekejap. Okay. Jadi, Cikgu Razif ni dululah introduce apa-apa. Okay. Okay, jadi kita tunggu sebentar lah sebab dah janji kan. Host ni tiba silent ni. Cikgu Zul, mic. Okay, sorry. Sebenarnya internet terkeluar tadi. Tak tahu unify masalah. Okay. Saya tak ada hack lah. Tak ada. Terkeluar, sorry. Okay. Kalau boleh kita mulakan dengan kita nak kenal lah Cikgu Zul ni mengajar apa, daripada mana. Lupa. Okay. Okay, Cikgu Zul, teruskan. Okay, nama saya Muhammad Zul Fadli bin Kamarudin. Saya berasal dari Melaka lah. Saya mengajar di SK Kerubung. Okay. Jadi saya mengajar subjek sains dan bahasa Inggeris. Okay, jadi saya dengan Apple ni, saya mula gunakan Apple masa 2016. Saya beli Mac dulu. Jadi sebab orang semua nak pakai MacBook, saya pun nak pakai MacBook, tapi saya pun tak tahu kan, memang beli je kan. Dan aplikasi yang ada dalam MacBook pun memang tak pernah guna lah. Memang keynote tu nampak ada tapi nak tekan takut sebab memang dah biasa gunakan aplikasi macam PowerPoint, Word semua kan sebelum ni. Okay, jadi lepas saya join bengkel dengan Profesor Dr. Azma tahun lepas tu, yang saya mula kenal dengan iPad. Lepas tu saya join bengkel Cikgu Razif, lepas tu join lagi bengkel Profesor Azma lagi sekali. So daripada situ memang saya mula hook lah dengan Apple in Education ni. Jadi memang saya fokus untuk ni lah pengajaran saya, ingin menggunakan Apple. Okay, jadi hari ni saya akan kongsikan tentang cara menggunakan Keynote lah untuk membuat animasi. Okay, macam semalam Cikgu Sho telah kongsikan apakah itu Keynote dan tips and tricks lah yang menggunakan aplikasi Keynote. Okay. Okay. Jadi saya share screen. Ya, balik tak dengar. Tadi dengar. Okay ya, boleh. Okay, dengar. Okay ya. Okay, tu. Okay, jadi kita sambung ya.
Okay, jadi saya tunjukkan balik lah tadi macam kita nak buat multi, kita nak buat dua skin dekat menggunakan iPad. Jadi dari bawah tengah ni kita tatal naikkan ke atas, tekan tolak, naikkan ke atas. Okay, sampai keluar keynote tu kan. Jadi kita tekan lama-lama, terus kita tolak ke atas. Okay, jadi keluarlah aplikasi keynote. Jadi untuk dalam bengkel kali ni kita akan gunakan kita akan buat hands on lah. Jadi semasa saya terangkan, cikgu-cikgu bolehlah mencuba membuat animasi menggunakan keynote. Okey. Jadi sekarang saya akan sambung semula. Okey, jadi untuk hari ini okey, saya akan terangkan tentang basic animation. Jadi untuk basic animation ni ada 4 perkara yang saya akan sentuh. Okey. Jadi ni adalah 4 perkara tersebut. Okey, yang pertama adalah add dengan brush button. Okey, add dengan brush button. Okey, jadi untuk animasi ni memang kebanyakan masih akan gunakan 2 butang ni lah. Okey, yang kedua adalah macam mana kita nak buat animasi tu, how to animate. Okey, yang ketiga adalah yang favorite saya, memang buat video yang saya buat memang saya kebanyakan memang saya akan gunakan magic move. Okey, cara kita nak gerakkan. Okey, dan akhir sekali macam kita nak export kan animasi yang kita buat menggunakan keynote, kita nak masukkan ke dalam movie. Okey, jadi yang pertama sekali add dengan brush button. Okey, jadi kalau anda tengok iPad anda di sebelah atas sebelah kanan, okey, bawah bateri dengan tanda wifi tu, okey, anda akan jumpa butang tambah. Itu butang add lah. Okey, jadi butang tambah ni adalah untuk kita tambah apa-apa yang kita kehendaki ke dalam kita punya keynote. Okey, jadi anda nak masukkan gambar, anda nak masukkan shapes, apa bentuk, anda nak masukkan perkataan, anda nak masukkan bunyi, rakam suara. Jadi semua tu adalah menggunakan butang add. Okey, saya tunjukkan lah. Jadi bila anda tekan, okey, ada 4 kat atas tu. Kita mula yang dari sebelah kiri sekali lah. Okey, kiri ni adalah butang table. Ini kita masukkan jadual lah untuk kita membina jadual. Okey, yang kedua butang chart. Okey, jadi anda boleh masukkan chart. Carta 2D, carta 3D ataupun carta interaktif. Anda boleh cubakan nanti. Okey, yang ketiga adalah butang shapes. Jadi untuk animasi ni banyak kita gunakan shapes lah. Okay, shapes ni yang pertama ada basic, ada object, ada animal. Anda boleh carilah, boleh anda boleh tolak ke kan ke kiri untuk dapatkan lebih banyak shapes. Dan kalau anda nak lebih mudah, hanya tekan saja butang search ni sebelah kiri, type dia. Contoh saya nak cari tentang planet. Saya hanya type planet. Okay, jadi akan keluarlah beberapa contoh shape. Ini shape ni memang sedia ada lah dalam keynote. Kalau yang lain tu anda nak, anda kena buat sendirilah. Nanti kita, nanti pun Encik Noreni akan terangkan tentang how to make shape using keynote. Okay, yang ni shape yang sedia ada dalam keynote. Okay, dan yang terakhir sebelah kanan ujung sekali adalah foto. Kita nak addkan foto or video, camera, audio. Okay, ni yang yang keempat lah fungsi. Okay. Jadi yang pertama yang saya terangkan butang add. Okay, yang kedua adalah butang brush. Okay, brush ni basically adalah untuk kita edit apa objek ataupun perkara-perkara yang benda yang kita masukkan ke dalam keynote tersebut. Okay, contoh macam okay, ni saya ada perkataan objective. Jadi untuk lihat butang brush ni, okay, bila anda cuba tekan, okay, yang ni contohlah. Ni kalau kita tak klik apa-apa objek, jadi dia akan menunjukkan setting kepada okay, dia akan tunjukkan setting kepada slide tersebut lah. Okay, tapi kalau anda tekan satu objek, contoh saya dah ada perkataan ni, objektif ni, saya tekan brush. Okay, jadi itu adalah editing ataupun editing, dia akan keluar editing untuk perkataan tersebut dari aspek style. Ujung sekali anda nak letak kotak, fill, border, shadow, reflection. Atau yang kedua text, ni kalau ada perkataan lah. Jadi ni macam biasalah kita nak pilih font apa, nak letak size apa dan color dan alignment dia. Okay, dan yang terakhir adalah arrange. Arrange ni kita nak susun dekat dalam slide tu, mana yang atas, mana yang bawah.
Okay, jadi bila kita macam compile kan dia, nanti kita dapat lihat lah mana yang atas, mana yang bawah. Okay, jadi sama juga macam contoh saya tekan ni gambar saya ada kat bawah ni. Okay, jadi bila kita, saya tekan butang brush, dia akan tunjukkan editing dekat situ. Ini adalah gambar yang saya lukis menggunakan pencil. Okay, itu adalah dua butang. Jadi ada apa-apa soalan tak tentang add dengan brush button? Kejap lagi kita akan tunjukkanlah macam nak aplikasi. Jadi kalau cikgu ada nak tanya soalan, boleh cikgu terus boleh terus unmute dan tanyakan soalan. Saya kat chat takut saya tak perasan apa yang cikgu tulis. Ada yang bertanya apa-apa? Okey, tak ada. Okey, jadi saya akan teruskan yang kedua lah, how to animate. Okey, nak how to animate ni dia sebenarnya senang. Dan kalau cikgu selalu buat, lagi cikgu pakar lah, mahir lah. Jadi kita test. Okay, jadi dalam cikgu, okay, cikgu boleh saya letakkan, saya bukakan slide baru. Okay, jadi macam biasa. Okay, hari ni saya akan tunjukkan saya nak animatekan objek dulu lah. Jadi kita akan perlu tekan butang apa dulu cikgu? Add ke brush? Add. Add, okay betul. Jadi kita nak masukkan objek, kita tekan butang add. Okay, jadi saya pilih objek lah. Okay, contoh saya nak masukkan sun. Okay, sun matahari. Okay, saya pilih satu objek. Saya tekan yang ni. Okay, jadi dia default dia, by default dia akan warna biru lah. Cikgu nak tukar apa semua, cikgu nak setting dia, nak tukar warna lain, cikgu kena tekan apa? Tekan brush. Okay, bagus. Brush, betul. Brush. Tekan brush. Okay, bagus. Okay, jadi ni objek yang ada, saya besarkan. Ni adalah sun tu. Okay. Okay, sekarang saya tekan brush lah sebab mana ada sun warna biru kan. Okay, so saya tukar dekat dia punya style. Saya fillkan dia. Okay, boleh pilih banyak warna lah. Okay, saya ambil yang ni lah. Okay, warna kuning. Okay. Untuk animate, kita mesti ada objek atau perkataan tu lah dekat dalam kita punya keynote. Okay, jadi saya tekan pada, tekan sekali je cikgu lah dekat objek tersebut. Okay, dia akan keluar apa yang panggil ni, perkataan-perkataan setting yang ada untuk image apa objek tersebut. Okay, kita ada cut, copy, delete, add to shapes, comment, link and animate. Okay, jadi cut, copy, delete tu cikgu faham lah sebab biasa kita gunakan. Okay, jadi butang yang sebelah kanan sekali, animate. Okay, itu yang kita akan gunakan pada hari ini. Okay, jadi lepas tu cikgu, okay, saya akan tekan butang animate. Okay, bila cikgu tekan butang animate, cikgu nampak dekat atas tu jadi apa? Perkataan apa cikgu punya keynote, dia akan bertukar jadi warna biru. Okay, bila warna masuk biru. Bila masuk warna biru ni bermakna anda berada dalam animation punya face lah. Jadi dia akan fokus dekat animation dekat situ. Okay, jadi untuk animation ada tiga jenis animation, ada built-in, ada action, ada build out. Okay, build in ni untuk kita masuk lah. Okay, jadi cikgu tekan, saya tunjukkan build in dulu. Okay, jadi cikgu boleh pilih. Okay, ada banyak contoh build in yang ada. Okay, memang banyak lah. Jadi saya tunjukkan, saya pilih comment. Okay, cikgu tekan aja, dia akan tunjukkan apakah animation dia. Saya tekan confetti, dia akan tunjukkan preview dulu. Apa yang akan terjadi. Saya tekan fireworks. Tunjukkanlah ada fireworks pada image tersebut. Okay, pada objek tersebut. Dan saya tekan flame. Ni contohlah. Okay, dia ikut cikgu lah. Cikgu pilih mana yang cikgu kemudian. Okay, kegemaran cikgu. Okay, macam saya rasa saya pilihkan comment. Okay, bila cikgu dah siap pilih, cikgu tekan sebab nampak sebelah kiri ada butang pangkah. Cikgu tekan pangkah. Okay, dia nampak dekat bawah tu untuk bahagian add build in. Okay, lambat pula. Okay, akan keluar animation yang cikgu pilih iaitu comment. Okay, jadi untuk cikgu edit lagi, untuk kita setting lagi pada animation cikgu pilih, cikgu tekan lagi. Okay, yang ni cikgu boleh tukar lah. Okay, contoh cikgu nak tambahkan dia lebih panjang. Jadi saya naikkan 1.5, 2.5 second, saya naikkan lagi. Jadi animation ni jumlah masa yang untuk objek ni animate berdasarkan duration ni. Lepas tu cikgu boleh tekan butang play ni untuk testing, tengok betul tak 4.5. Okay, jadi dia akan slow lah. Okay, cikgu tekan lagi.
Boleh left to right ataupun right to left. Okay. Cuba testing, tekan ni. Okay. Okay, jadi itu adalah animation built-in. Okay, yang kedua. Add action. Okay, add action ni maksudnya bila dia dah ada dekat dalam cikgu punya keynote tu, apa yang cikgu nak buat? Okay, jadi cikgu boleh buat lah. Pilih mana yang cikgu nak ada blink. Blink dia blinking lah. Ada pulse macam dup-dup-dup-dup. Okay. Ada jiggle, gelik-gelik-gelik. Okay. Jadi, ataupun create path. Cikgu nak tunjukkan matahari. Okay. Ada boleh bergerak. Create path ni maksudnya kita nak tunjukkan dia bergerak. Okay. Saya pilih create path lah. Okay. Saya gerakkan. Okay. Cikgu nampak? Kan sikit dia akan bergerak. Okey, ni yang warna merah tu arah pergerakan dia lah. Jadi cikgu boleh gerakkan dia pergi mana-mana saja. Ikutlah cikgu punya slide tu, cikgu animation cikgu tu, cikgu nak buat macam mana. Okey, macam ni saya cuba buat dia berpusing. Tak nak berhenti pun tak apa. Okey. Oh, rotate. Ni saya punya inilah. Saya punyalah. Saya cuba rotate dia. Okey. Okey, pusing okay. Lagi. Dia ikut lah. Dia kalau macam contoh saya mengajar subjek sains, saya nak tunjukkan udara masuk. Jadi dari hidung pergi ke trakea, pergi ke paru-paru, boleh tunjukkan lah pergerakan udara tu. Jadi nanti saya akan tunjukkan contoh lah. Saya dah buat animation. Okay, ni contoh. Okay, nampak? Sampailah. Okay, saya buat satu bulatan. Okay. Jadi dah siap, cikgu boleh tekan butang. Done. Okay, tekan done. Okay, macam biasa cikgu boleh tekan lagi dekat motion path tu, cikgu boleh setting dia. Tambah, okay, contoh 7 saat ni lama sangat. Cikgu pendekkan sikit. Jadi 3 saat cukup kot. Okay, try play. Tengok dia bergerak. Okay, jadi tu adalah gerakan matahari tersebut. Okay, dan last sekali build out. Build out ni macam biasalah untuk kita keluar. Objek tu kita nak hilangkan dia daripada screen. Okay, tekan build out. Sama juga cikgu pilih lah mana-mana yang cikgu suka. Contoh saya pilih twist and scale. Okay, sebab tadi kita gunakan motion path, jadi dia akan pergi dekat kedudukan terakhir sekali yang cikgu setting. Okay, jadi lagi sekali tekan play. Okay, dia bukan dekat tengah-tengah tadi sebab tadi motion path kita letak dekat atas sikit. Jadi cikgu nampak dia hilang dekat tempat kedudukan terakhir je. Okay, jadi macam biasa, saya boleh setting, saya buat anti-clockwise, duration saya naikkan sikit, saya try play. Okay, jadi matahari tu akan menghilang, dia slowly ya. Okay. Okay, ini adalah animation. Okay, sekarang bila cikgu dekat atas sekali, cikgu akan nampak ada sebelah kiri. Sebelah kiri ni adalah butang undo lah, kalau macam kita dah buat animation macam tak nak. Okay, kita boleh undo. Okay, sebelah kanan dia ada 3 butang. Butang play, butang list dengan done. Play ni kita nak tengok daripada mula. Okay, saya tekan. Dia akan tunjukkan lah. Okay. Okay, sebab tadi saya tekan on tap, saya kena tekan. Okay, dan last kali dia akan twist and turn. Hilang daripada image. Okay, dah siap. Okay. Okay, sekarang adalah butang list. Sebab yang kedua. Okay, butang list ni kita nak susun balik lah. Mungkin cikgu nak tukar kedudukan image ni untuk kalau kita ada banyak animation lah, banyak objek dan banyak animation, mana kita nak masuk dulu, mana kita nak stay kan, mana kita nak gerakkan dulu. Jadi cikgu boleh pilih lah. Okay, jadi macam ni. Okay, sebab saya tak nak on tap. Sebab saya kalau saya buat video, saya malas nak saya tekan-tekan nak tengok dia punya action. Saya akan tekan objek kedua, saya akan tekan after build one. Okay, jadi maksudnya dia automatic. Lepas dia commit masuk dengan cara commit, dia akan terus bergerak motion path. Okay, sama juga yang ketiga, animation yang ketiga, saya tekan after build two. Okay, jadi dia terus sambung. Jadi saya tak perlu tekan lah. Jadi bila saya tekan play lagi sekali. Masa delay tu perlu buat tak? Delay kejap lagi saya terangkan. Okay, saya tunjuk contoh tu. Okay, saya tekan.
Jadi saya tak perlu tekan tab banyak kali dah. Objek tu hanya akan continuous bergerak ikut animasi yang saya nak. Okay, jadi dia lag sikit kan cikgu. Okay, dan okay, tadi cikgu ada tanya pasal delay. Delay ni maksudnya kita nak berhenti. Okay, yang ni macam contohnya macam cikgu nak buat video lah. Sebab cikgu tak nak dia terlalu cepat sangat bergerak. Cikgu, contoh, daripada dia masuk dari comet, sebelum dia bergerak motion path tu cikgu nak dia delay. So cikgu tambah lah. Okay, cikgu tambah. Contoh saya delaykan 1.5 saat. Okay, sebelum lepas dia motion path, dia nak keluar exit daripada keynote, saya delaykan juga 6 saat, 0.6 second. Okay, so saya tekan preview, tekan play. Okay, jadi ni yang pertama, okay, dia akan delay 1.6 saat yang tadi sebab saya ada tekan. Okay, terus dia motion path. Okay, dan akhir sekali dia akan keluar. Okay, jadi itulah basic animation, how to animate. Okay, itu untuk satu objek je lah. Okay, dah siap. Bila cik itu tekan done, dia akan keluar dah dari animation punya pin, kembali kepada keynote yang asal. Okay, jadi setakat ni ada cikgu yang nak bertanya apa-apa? Ada kemuskilan? Cikgu boleh unmute lah, cikgu boleh terus cakap. Cikgu Zul, assalamualaikum. Salam. Nak tanya, kalau kita lukis gambar orang lidi dan kita nak orang lidi tu berjalan, boleh lah maknanya kan Cikgu Zul? Guna motion path lah. Maknanya boleh lah ya, dari dengan orang lidi tu berjalan. Dia tak adalah nampak jalan macam kaki dia tu bergerak juga macam animation. Dia hanya nampak objek tu bergerak je lah. Contoh dari kiri ke kanan. Okey. Dia tak boleh nampak. Dia tak ada nampak kaki. Okey, saya tunjukkan contoh. Okey, saya tambah. Okey, saya tekan plus. Saya ni. Okey, saya tambah objek. People. Okey, ni ha. Okey, ada gambar perempuan berjalan. Okay, saya besarkan dia. Okay. So, saya akan tekan butang. Saya akan tekan dekat objek tersebut sekali saja sampai keluar animate. Saya tekan. Okay, so saya akan tekan yang ketiga lah. Yang kedua. Create path. Okay, so saya gerakkan lah dia ke depan. Stop kejap. Gerak lagi. Stop kejap. Gerak. Stop. Okay, sampai lah dia keluar dari screen. Okay, dah siap saya tekan done. Okay, saya naikkan sikit lah. Lepas tu dia jalan slow-slow. 6.5 saat. So, saya tekan play. Nampak lah dia bergerak macam tu. Dia hanya boleh pergerakan yang basic lah. Tak boleh lah nampak kaki tu bergerak macam kartun yang betul-betul. Okay. Terima kasih banyak. Okay, sama. Okay, jadi ada yang ingin bertanyakan lagi soalan? Okay, sambil tu saya tunjukkan kejap lah. Saya punya slide. Okay. Sampel yang sebelum ni. Sampel yang cikgu buat sebelum ni. Okay, macam contoh ni saya nak mengajar tajuk pernafasan. Okay, saya nak tunjukkan laluan udara semasa menarik nafas. Saya nak tunjukkan pertukaran gas semasa menarik nafas. Okay, jadi semua cikgu nampak kan skrin ni. So cikgu, saya tekan play lah sebab saya dah animatekan semua. Play. Okay, so cikgu nampak gas tu dia bergerak masuk. Sorry ada lag sikit. Jadi yang biru tu oksigen, yang merah tu karbon dioksida. Oksigen masuk lebih banyak ke dalam paru-paru berbanding karbon dioksida. Okay, jadi boleh kan cikgu? Ini contoh lah yang saya dah buat. Okay, boleh.
Okay, jadi tu basic basic untuk how to animate lah. Ada tiga tu, build in dekat tengah tu dengan out. Okay, so tunjuk nombor slide saya. Okay, ada soalan, maknanya Cikgu Zul nak tanya. Okay, you. Yeah. Kalau macam yang Cikgu Zul bagi contoh tadi tu, ada yang pernafasan ada objek-objek merah dan biru tu kan. Dia animate sekali masuk. Itu kalau macam tu, macam mana Cikgu Zul susun dia animate sekali semua tu ya? Okay, saya buka balik. Macam contoh yang kita buat ni satu objek je kan? Satu objek. Dia, dia memang banyak objek, kena buat satu-satu. Dia memang okay, contoh saya tunjukkan saya punya. Contoh, macam mana nak setkan dia gerak sekali semua. Ya, so saya tekan satu objek animate. Okay, saya masuk animation punya interface. Saya tekan saya punya ni, okay nampak eh. Jadi circle-circle ni semua satu-satu pergerakan dia. Okay, jadi saya buat wave, dia bergerak sekali. Jadi boleh nampak lah tadi, semua lima-lima biru tu dia akan bergerak sekali. Mula-mula memang saya gerakkan satu-satu sampai dia pergi dekat peparu mana-mana. Okay, lepas tu saya settingkan balik dekat build order ni, saya width lah. Width, build, width, width, width. Okay, jadi semua cikgu boleh nampak bila saya tekan semua width lah. Okay, okay, okay. Baik, terima kasih. Sama. Ada yang, okay, ada soalan lagi ke? Contoh macam tu, animate udara masuk tu atas image still pernafasan. Contoh macam, contoh pernafasan tu, animate udara masuk tu atas image still pernafasan. Saya tak faham apa soalan cikgu ni. Cikgu boleh terangkan tak? Cikgu boleh tanya balik tak? Contoh masuk, animate udara masuk tu atas image. Maksud cikgu dia build order ke apa ya? Okay, jadi macam animate tu tadi, bagi tengok dekat ni, dia order dia tu ber, ni lah. Jadi yang untuk yang oksigen dengan karbon oksida tu kita kena letak ke atas lah, supaya dia bila dia masuk dekat dalam hidung tu dia tak hilang ke belakang. Jadi cikgu arrange dia dekat sini lah, dekat bahagian brush. Okay. Jadi ada soalan lagi? Saya tunjuk ada contoh lain. Okey, contoh pencernaan makanan pun sama juga. Okey, saya nak tunjukkan makanan masuk ke perut. Okay, ni saya build in yang saya buat ni. Okay, nampak. Okay, makanan tu bergerak lah. So, ke perut. Okay. Lepas tu dia tercerna, jadi semakin kecil dan dia terus bergerak lah. Turun ke esofag, turun ke usus. Okay. Okay, jadi saya rasa untuk how to animate ni ada soalan lagi tak? Okay, ada cikgu dah buat eh. Okay, betul. Okay. Jadi kita tengok kita punya. Jadi cikgu ada soalan lagi untuk sebelum kita nak buat hands on lepas ni? What if we do here the animation, if I share this keynote project to the teacher, will the animation still work? Yes. Cikgu Lady Miza. Kalau cikgu share dalam bentuk keynote, memang orang yang dapat tu dia buka juga dalam keynote, animation tu memang still works. Dia takkan lari lah. Tak kisahlah cikgu letak berapa banyak animation pun, it still works. Yes, very awesome. Okay. Okay, untuk yang ketiga ni, Magic Move, saya rasa takut cikgu pening pula. Saya rasa kita buat
hands on dululah. Jadi cikgu mungkin boleh letakkan dua atau tiga objek. Cikgu, hari ni kita belajar objek dululah, yang perkataan semua nanti dulu. Cikgu boleh letak objek apa yang cikgu suka, cikgu cuba animatekan sambil dengar. Sambil tu nanti saya akan tunjukkanlah juga contoh-contoh yang lain. Okay. Cikgu Zul, kalau kita nak delete animation macam mana? Delete animation, okay. Okay, contoh ni matahari tadi, kita tekan balik animate, masuk animation pane. Okay, comet ni tak cantik lah, saya nak tukar. Saya tekan balik kat comet, nampak bawah sekali tu ada butang delete. Nampak tadi tu? Okay, saya tekan delete, okay, hilang. So kita tambah built-in lain, so kita tambah compress. Okay. Okay, sekarang okay, itu je lah. Okay, jadi sambil cikgu buat tu je rasanya cikgu L. Okay, ada soalan lagi? Boleh ulang lagi sekali tak yang delete animation tu? Okay, delete animation. Okay, cikgu pastikan cikgu dah masuk dalam animation pane. Okay, saya tunjuk lagi sekali lah. Okay, saya tekan pada objek, klik animate. Okay, masuk dalam animation pane punya. Okay, klik mana animation yang cikgu tak nak. Contoh cikgu tak nak compress ni. Cikgu pergi tolak ke sampai ke bawah, cikgu nampak butang delete. Okay, cikgu tekan delete. Okay, jadi dia hilang lah. Okay. Okay, nampak. Thank you. Okay, sama-sama. Okay. Soalan yang ketiga, soalan dari iPad SK. Kalau kita share ke Android, save as PDF or video. Okay, save as video yang keempat nanti cikgu. Tajuk saya hari ni, saya akan tunjukkan. Export pun nanti. Dia memang terus boleh import image gallery. Boleh cikgu. Okay, kita try tambah. Tekan yang sebelah kanan sekali. Photo or video. Tekan. Tekan recent. Contoh saya ambil gambar kucing ni. Ni. Okay, turun lah. Ni kalau ada gambar lah. Okay. Keynote ni macam PowerPoint. Okay, go ahead. So sebenarnya kalau cikgu lihat di sini ada beberapa animation lah kita test. Tapi sebelum tu kita akan ada break sikit. Okay, kepada cikgu-cikgu semua yang sedang pada malam ni, jadi 100 participant, alhamdulillah. So saya akan sharekan sekarang ni link untuk cikgu Rafta PLC sebentar sebelum kita hands on terus. Okay, saya ada share dekat chat tu. So cikgu boleh isi. Saya akan open dalam masa 5 minit je cikgu. So kita take care, cikgu isi. So cikgu boleh test hands on. Nanti kita akan cuba buat share screen dari cikgu. Cikgu tunjuk kaedah-kaedah yang cikgu dah belajar. So untuk malam ni kita bagi cikgu hands on sekali. Cikgu boleh terus test. So cikgu boleh tunjuk hasil cikgu. So in between this, so saya harap cikgu dapat isi dulu untuk PLC yang saya dah share dah pada link. Okay, dia hanya berfungsi 5 minit je cikgu sampai 10.20 saya akan close balik. Nah, sebagai as a kawalan kita lah. Okay, sementara kita take 5. Dan lepas tu cikgu boleh sambung untuk sound test run dan cikgu Zul akan bagi yang last iaitu export. Okay, back to you, Zul. Okay, cikgu IPSK tanya saya guna iPad mini version lama. Dah try split screen tak boleh pun. Macam mana je? Saya pun tak tahu lah cikgu kalau iPad yang versi lama ni macam mana. Jadi kalau cikgu L ada boleh ni tak? Sebab saya tak ada pengalaman. Okay, untuk multitask dia hanya boleh kepada cikgu punya tu upgrade sampai iOS 13 ke? Dia yang multitask ni dia apabila bermulanya 13.3 ke atas. Dia boleh baru boleh multitask. Kalau yang lama-lama memang tak boleh. Saya test pada yang lama memang tak boleh. So, okay. Kalau cikgu tak boleh multitask, cikgu boleh select atas, cikgu pilih je lah. Maksud cikgu nak buat, cikgu swipe kepada keynote. Kemudian cikgu boleh back semula kepada Zoom.
Okay, jadi dalam masa 5 minit ni cikgu isi dululah link PLC tu eh. Kalau dah habis mungkin cikgu boleh try dulu untuk buat animation cikgu. Saya akan sambung selepas 5 minit. Okay, so cikgu boleh isi cikgu kan tadi untuk PLC. So cikgu iPad SK jawab, oh belum sampai 13.3. Okay. Sebenarnya kalau cikgu punya versi yang lama, iPad versi lama, bukannya belum sampai. Memang tak akan sampai 13.3. So saya rasa cikgu sampai setakat 9.3 kan? 9.36. Kalau mana-mana yang boleh upgrade sampai 13.3, baru dia boleh multitask untuk split. Okay. Kalau bawah daripada 13 memang tak boleh, minta maaf juga. Cikgu pinjam yang sekolah punya. Kalau sekolah punya, saya rasa iPad mini 3 kot. Cuma tak tahu cikgu daripada sekolah mana. Tapi kalau macam di Terengganu, macam Sesma, dia iPad mini 3 yang lama tu lah. So memang boleh sampai 13.3. Okay, saya rasa selesai cikgu dah boleh isi sebab tak panjang pun, sikit je maklumat yang nak. Nama, sekolah, isi cikgu tu saja, dan email cikgu. So, cikgu Zul, tanpa melengahkan masa, boleh kita ni bagi dia orang untuk test, share screen dia orang untuk tunjuk hasil-hasil. Kalau boleh cikgu tunjukkan hasil sebab daripada output yang cikgu tunjukkan ni, sebenarnya inilah yang kita nak bawa present kepada Apple, apa yang cikgu-cikgu dapat supaya untuk kita apply untuk next program. Okay, jadi cikgu boleh teruslah share screen dekat Zoom ni untuk tunjukkan hasil kerja cikgu. Siapa nak share boleh put out your hand. Boleh angkat tangan, so kita boleh bagi cikgu share screen cikgu. Cikgu Ash. Cikgu Ash nampak angkat tangan tu. Tekan ke apa? So kalau Cikgu Ash nak tunjuk atau Cikgu Mimi, so Cikgu boleh tekan share screen yang dekat bawah Cikgu tu, yang ada invite participant share screen. Cikgu boleh klik share screen and then cikgu boleh share lah cikgu punya screen untuk kita lihat progress cikgu. Share. Okay, as simple-simple pun okay. Share screen. Okay. Okay. Alright, itu. Okay tu. Okay, nice. Betul eh? Macam ni? Okay, betul-betul. Okay. So, okay. So I just play button. Kalau nak tulis tu macam mana ya? Tulis. Boleh tak kalau kita nak tulis dekat animation tu? Kena pakai pencil je. Lepas tu animate line drawing. Animate line drawing. Okay, okay. Alright. Sebab dia keluar macam screen. Okay. Dan ni saya pakai picture. Picture tu kalau contoh tadi ada gambar berdua kan? Gambar berdua macam tu. Kalau macam kita nak break benda tu, kita boleh cut ke? Gambar tu. Picture ni cikgu lukis sendiri ke apa? Ya, betul, lukis sendiri. Okay, kalau lukis sendiri memang boleh break kan? Kita guna lasso dekat
dekat pensel tu. Nak. Dekat pensel? Ah, lasso ada tu. Cikgu bulatkan satu image. Oh, tu. Yang ini, this okay. One. Ah, lasso, betul, yes. Okay. Ah, okay. Ah, betul. Okay. And then? Ah, lepas tu. Okay. Aduh, kenapa dia tak, dia tak stick ya? Dia tak stick. Sepatutnya dia. Ah, deh. Macam tu. Tak boleh potong. Sepatutnya dia boleh. Sekejap. Sebab picture memang, ni memang dia dalam tu berdua. Kalau I spread macam tu. Tak boleh. Yang ni cikgu lukis pakai pensel lah. Ataupun cikgu lukis pakai pensel. Oh, dia dah jadi picture. Dia, saya dah lukis. Lepas tu dah jadikan dia picture. Oh, tak. Cikgu kena yang cikgu lukis tu. Masa yang edit. Oh, okay. Okay. Alright. Sebab kalau jadi picture dia dah lain lah. Okay, saya stop sharing ya. Ni. Ah, okay. Okay. Yes. Okay. Alright, terima kasih. Okay, sama. Cikgu Farida ke? Cikgu Aish ke? Cikgu, so, saya nak tanya tadi saya lupa tentang pergerakan with tu, with serentak. With? Ah, okay. Ha. Yang animate serentak. Okay, apa soalan cikgu? Macam mana nak buat? Kita nak animate beberapa objek tu serentak. Katalah ada dua. Macam mana nak tekan dekat basen okay. Tu. Okay, saya tunjukkan dekat. Katalah saya ada dua objek. Ha. Okay, saya tunjukkan contoh. Okay, so saya buka balik keynote saya. Okay, saya tambah objek. Okay, so kita letak dulu animation kepada objek kedua dulu. Contoh saya tambah comment. Okay, saya buat laju sikit eh cikgu. Okay, path. Okay, dah siap. Okay, cikgu tekan dekat animation ni. Okay, contoh horse ni saya nak dia masuk sama dengan sun. Dia enter sama sekali. Okay, saya tekan dekat horse tu lama-lama. Horse comment tu, saya naikkan di atas sampai dia jadi nombor 2. Okay, cikgu nampak? Jadi apa? Okay, lagi sekali ya. Dia tadi macam ni kan? Okay. Okay. Dekat horse comet. Oh, okay. Okay, horse comet ni saya nak naikkan dia, dia masuk sama dengan matahari. Okay, okay, saya tekan dekat atas. Saya tekan dekat horse comet lama-lama. Okay. Lepas tu saya drag naikkan dia ke atas. Okay. Lepas tu dekat drag. Start build, drag. Okay, sampai drag dia sampai sama dengan sunburst lah. Okay, sekarang nampak tak dekat bawah tu on tap with build 1 after build 1. So saya tekan with build 1. Okay, yang ni pun sama. Horse motion path ni pun saya nak buat with build 3. Okay, so bila saya tekan play. Okay, faham. Okay, tengok dia masuk samalah sekali. Ada with. Nampak dia bergerak sekali. Okay. Tapi timing dia tu cikgu kena ni lah kalau kita nak letak with. Timing dia sama-sama macam pergerakan udara tadi kan. So saya oksigen tu semua bergerak mengambil masa 10 saat. So semua dekat yang motion path tu saya letak 10 saat. So nanti nampaklah dia uniform sama. Oh itu. Sama masalah. Tak payah tekan lama. Tak payah tekan lama. Saya pun baru tahu. Okay, terima kasih Cikgu Kamaria. Tekan sekali cikgu. Terus drag. Sorry, saya pun baru dalam iPad ni. Tekan sekali je cikgu, tolak. Tak payah nak tekan lama-lama, sakit tangan kan. Okay. Terima kasih cikgu Kamaria. Okay, yang lain ada nak share screen ke? Saya tutup saya punya share screen. Saya nak share screen. Okay, silakan cikgu. Okay, silakan cikgu. Sekejap, share screen. Dah masuk dah kan? Dah masuk. Okay. Mana dia? Okay.
Mana keynote? Eh, kita nak buka keynote lah. Ah, keynote. Okay, ni yang tadi. Simple je lah. Ah, tak apa. Tunjukkan Cikgu Wasil. Yang tu je. Okay. Dia, ni yang motion pass kan Cikgu guna kan? Cikgu guna motion pass kan? Lebih. Okay. Ah, ya. Yeah. Hmm. Okay. Boleh saya stop okay, dah boleh, share screen boleh, tu? Boleh stop. Mana nak stop kan sekejap? Stop masuk balik Zoom kan? Masuk balik Zoom, stop share. Stop share. Okay. Okay. So ada cikgu lain tak nak share? Saya nak try share cikgu. Okay. Silakan. Tekan button share. Share content. Screen. Kenapa start buka? Nampak ke cikgu? Okay, nampak. Oh, dia bergerak eh. Nampak. Cikgu ni motion pass juga eh. Sekejap. Oh, okay. Saya nak share Cikgu Zul. Okay, silakan Cikgu. Dah sikit kan? Kat mana? Okay, dah. Cikgu share screen. Tas. Share content. Share content. Dekat atas tu kita tekan butang share content screen. Boleh. Tak nampak je. Siapa share ni? Cikgu mana share? So, bagi instruction. Okay. Boleh. Okay, boleh. Siapa so, ni saya? Sini. Okay, first betul cikgu. Cikgu terus tekan keynote cikgu. Swipe bawah tu, atas. Swipe dari bawah ke atas. Okay. Cikgu buka keynote cikgu. Okay. Bila orang tulisan kreatif ni. Okay. Nak tulisan ni. Tulisan ni. Okay. Automatic. Yes. Okay. Cikgu pakai phone apa ni? Okay cikgu. Cuma nanti masa okay. Tu mungkin cikgu naikkan sikit lah sebab dia slow satu-satu. Laju kan? Sebab kalau macam murid pun kan dia nak faham nak tengok satu-satu kan. Jadi cikgu slowkan sikit lah untuk okay. Dekat bahagian setting tu. Okay. Tapi okay cikgu. Nice. Okay, ada cikgu lagi ke nak share? Okay. So, saya rasa saya sambunglah yang ketiga. Okay. Okay. Saya sambung yang ketiga lah, iaitu Magic Move. Itu yang saya punya favourite lah. Okay, jadi Magic Move ni dia sebenarnya adalah transition antara dua slide keynote tu. Jadi sebagai contoh, tapi untuk macam saya banyak gunakan untuk dalam video saya lah Magic Move ni sebab macam contoh sains, kita nak terangkan contoh ada 7 kelas makanan. So ada 7 benda tu, saya tak nak bila saya terangkan satu, yang lagi 6 tu budak lupa. Jadi saya nak dia macam sentiasa ada dekat skrin tu.
dan dia ni lah, dan kita highlightkan mana yang kita nak gunakan. Okay, jadi saya tunjukkan contohlah macam nak buat magic move. Okay. Sekarang, okay, saya gunakan dua objek je lah dulu lah. Ni objek yang dah ada ni. Matahari ni. Matahari ni dekat sini. Dekat sebelah kanan, kuda sebelah kiri. Okay. So, okay. Ni adalah objek dia. Okay. Sekarang macam ni cikgu dah buat magic move. Cikgu pastikan, cikgu animate. Okay. Lepas tu cikgu tekan dekat mana-mana screen yang kosong tu. Akan keluar dekat bawah tu, add transition. Okay, so bila keluar add transition, cikgu tekan. Okay, so ada banyak lah, ada confetti, close line, fade through color. Tapi saya nak ni yang istimewanya keynote ni adalah magic move. Okay, so saya tekan magic move. Okay, dah siap, tekan done. Dia akan tanya nak duplicate slide. Okay, pastikan cikgu tekan duplicate. Sebab dia akan buat dua slide yang sama. So cikgu saya tekan duplicate. Okay, sekarang untuk slide kedua saya nak gerakkan. Matahari ni saya nak kasi dia besar lagi. Tapi dia pergi dekat tengah. Okay, kuda ni dah bergerak. Dah pergi makin kecil. Pergi dekat sebelah sini. Okay. So bila cikgu play, cikgu punya, okay, cikgu nampak kan? Sekarang ada dua slide yang berbeza. Gambar dia sama, cuma cikgu dah mainkan lah cikgu nak letak dekat mana. Objek tersebut. Okay, ni yang pertama yang saya tak buat apa-apa tadi. Okay, ni yang kedua. Okay, sekarang cikgu nak tengok balik apakah magic move yang cikgu dah buat. Cikgu tekan play. Nah, ni animation yang tadi lah. Dia tak, sebab saya tak buang animation apa-apa. Okay, kita tunggu kejap. Selamat, saya buang dulu lah animation dia. Nanti kena nampak. Delete. Okay. So, okay, saya try play. Okay, ni adalah matahari pada slide yang pertama. So, bila saya tap, masuk slide kedua, cikgu nampak magic move berlaku. Di mana matahari tu telah bergerak ke tengah, kuda tu telah bergerak ke kanan. Okay. Jadi, cikgu nampak perubahan dia untuk dalam magic move. Okay. Dari yang ketiga, yang kedua ni cikgu nak magic move lagi yang ketiga. Cikgu tekan lagi animate. Okay, cikgu tekan dekat yang hitam mana-mana lah. Sampai keluar dekat bawah tu add transition. Tekan lagi magic move. Okay. Dah siap, tekan done. Pastikan tekan duplicate. Okay, ni slide yang kedua. Kita pindahkan dia dekat slide yang ketiga. Okay, ni saya nak dia pergi sana. Lagi besar. Dia ni pula, saya nak pusingkan dia ke sebelah sana. Besar juga, menghadap ke sini. Okay, sekarang kita cuba tengok daripada awal magic move kita. Try play. Okay, tengok. Okay, dia bergerak. Okay, dan yang ketiga, terakhir. Okay, jadi itu adalah magic move. Jadi, cikgu ada apa-apa soalan tentang magic move? Nah, saya tunjukkan saya punya lah contoh magic move. Contoh lain. Okay. Maksudnya kalau kena ada duplicate. Dia duplicate. Dia objek yang sama kita gerakkan dia. Okay, macam saya memang suka sangat guna magic move ni. Okay, macam tu kan, saya tengok ni slide saya. Okay, ada 7 gram makanan, karbohidrat, protein, lemak. Okay, dia sebab dia ni, mineral, vitamin, lawas dan air. Okay, lepas tu lah cikgu tengok. Karbohidrat naik atas, yang lain akan turun ke bawah. Lepas tu dia tukar, protein pula naik atas. Jadi itu semua yang saya gerak-gerakkan semua memang menggunakan magic move. Maknanya frame lain dah lah tu ya? Dia frame lain. Tapi saya hanya tukar dekat situ lah sebab saya macam nak, saya memang suka magic move sebab dia gerak-gerakkan konten yang kita ada dalam tu. Jadi kita tak payah nak animate sangat pun, kita gunakan magic move pun cantik tu. Tu yang nice ni lah, yang apa yang paling saya suka pasal keynote ni, magic move lah.
Okey. Maknanya transition dia lah yang mana. Dia transition. Itu transition. Okay. Ya, betul cikgu. Pilih kan. Okey, good idea. Okey, siapa ada yang nak tanya ni apa-apa? Okey, kita dah yang ketiga sebelum kita masuk yang terakhir sekali. Kita nak jadikan kita punya ni sebagai satu movie. Cikgu. Saya nak tanya kalau kita nak buat panjang sikit dia punya animation tu, maknanya kena banyak slide lah. Ya, yeah, betul. Ikutlah macam tadi cikgu buat kuda kan, kuda main pusing kan. Kata kuda tu kalau dia pusing 2 3 4 kali, maknanya dia kena pusing. Kita kena buat, katakan kuda tu dia panjang, kata dia ambil perjalanan balik tu panjang. So kita kena buat lagi animasi yang slide yang satu lagi tu kena sedikit banyak. Kalau cikgu nak gunakan magic move lah. Kalau cikgu nak hanya nak motion pass, satu slide pun boleh. Ikut pilihan cikgu. Dia sebab kalau cikgu sukakan motion pass, motion pass lagi senang lah. Sebab dia hanya satu slide je. Tapi kalau cikgu suka nampak dia punya flow bergerak macam mana semua, cikgu guna magic move. Okay. Ikut preference masing-masing lah cikgu. Okay. Jadi cikgu ada, siapa ada soalan lagi sebelum kita masuk yang terakhir? Kita nak export. Okay, cik, saya rasa bolehlah kita. Okay. Okay. So kita masuk yang terakhir lah cikgu, kita nak export. Okay, so okay, bayangkan. Okay, yang ni atas ni kita tak kira lah. Okay, jadi sayangnya animation ada 3 slide. Slide 3, slide 4, slide 5, slide 6 lah. Ada 4 slide lah. 1, 2, 3, 4. Okay, so sekarang saya nak export yang 3, 4, 5, 6 je. Jadikan dia sebagai satu movie. Okay, so dekat bahagian cikgu punya keynote ni sebelah kanan atas sekali, cikgu akan jumpa 3 titik. Okay, cikgu nampak bawah bateri tu. Okay, cikgu tekan. Okay, akan nampak butang export. Yang kedua, share export. Okay, cikgu tekan butang export. Okay, ada berapa banyak pilihan lah. Siapa nak masukkan PDF, PowerPoint, movie, animated GIF, images, keynote theme. Okay, macam saya memang saya akan gunakan movie lah. Sebab saya nak jadikan dia sebagai satu video. Okay, so saya tekan movie. Okay, so resolution, cikgu boleh pilih resolution. Cikgu nak pilih resolution yang mana, 720p sampai 4K lah. Ikutlah cikgu punya setting. Okay, slide range. Okay, yang ni pilih slide yang kita nak jadikan dia animasi. Okay, sama ada all slide, semua slide cikgu pilih, ataupun cikgu selected slide. Okay, macam saya tadi satu dengan dua tak ada fungsi apa-apa. Saya hanya nak gunakan 3 sampai 6. So saya gerakkan lah. 3, 3 to 6. Okay, so saya back lagi. Okay, yang bawah ni, go to next slide after. Okay, yang ni maksudnya cikgu kalau nak tambah lah. Macam saya suka tambah 1 second supaya video tu tak nampak terlalu laju dia bergerak. Cikgu kalau nak slow lagi, cikgu tambah lagi. Go to next build ni maksudnya dari satu pergerakan pergi satu pergerakan. Satu animation pergi satu animation tu, build tu cikgu nak dia bergerak slow, cikgu boleh tambahkan. Macam saya tak perlulah kat situ. Okay, so saya dah siap. Saya hanya tekan export sebelah atas tu, nampak sebelah kiri cancel movie option export. Saya tekan sebelah kanan sekali export. Okay, so dia akan create lah, jadilah satu movie. Okay, dah siap. Cikgu tekan save video. So, jadi video cikgu akan terus di save ke dalam gallery photos. So, cikgu tekan buka photos. Cikgu tekan recent. Yang bawah sekali. Jadi ikutlah berapa banyak lama slide cikgu. Okay, so kita tengok apa yang jadi. Okay. Sorry cikgu, dia slow sikit nak menghantar video ni. Okay. So, boleh cikgu nak export?
kepada soalan? Lagi sekali saya tunjukkan. Boleh, boleh. Kanan. Okey. So, ini adalah nak masuk bunyi macam mana? Oh, masukkan bunyi. So, cikgu tekan plus. Record audio. Itu masukkan suara lah. Ataupun kalau cikgu ada bunyi, boleh insert from. Saya tak ada. Sebab bagi macam saya gunakan pendekatan keynote ni hanya record untuk image saja. Untuk music apa dia, audio semua saya akan gunakan iMovie. Itu sebab saya tak nak mess up saya punya keynote dengan bunyi. Itu saya punya pendirian lah. Tapi kalau cikgu nak pun boleh, cikgu boleh masukkan sebenarnya music atau apa, audio ataupun suara dalam keynote. Tapi macam saya more prefer gunakan iMovie. Okay. So, animation yang ni, okay, jadi semua video yang saya buat, cikgu boleh tengok lah ada dekat saya punya YouTube. Okay, cikgu search je, cikgu Zul. Okay. Saya ada lim setakat ni daripada bulan 1 itu saya pergi bengkel Apple. Saya dah buat 15 video PDPC science. Jadi memang ke-15 video PDPC saya memang saya gunakan Keynote dan iMovie. Jadi memang saya fokus lah. Hashtag Cikgu Tube, betul Cikgu Razif. Jadi video Cikgu Tube saya memang untuk video PDPC ya, sebab saya buat tutorial juga untuk video PDPC ni, ni sains sekolah rendah ni, memang ke-15 ni saya memang gunakan iMovie. Gunakan Keynote dan iMovie. Jadi cikgu boleh tengoklah dekat channel saya Cikgu Zul. Saya fokus sains lah sebab saya BI, bukan option saya, bukan major saya. So saya fokus kepada sains. Okay. Jadi saya rasa sampai di sini dah saya punya pembentangan. Sebelum saya tutup, cikgu ada nak bertanya apa-apa ke? Cikgu Zul, saya nak tanya. Ya. Yang gambar Cikgu Zul yang ajar sains tu, yang ada gambar cikgu yang ada gambar pengajaran kat belakang tu, tu guna Keynote juga ke? Mengajar sains. Tu tengah bercakap tu. Yang tu green screen, cikgu. Itu green screen iMovie. Itu masa selepas saya Dr. Azmar bagi PLC 2 hari lepas saya terus buat. Semangat. Okay. Tapi memang mostly saya keynote lah, keynote animation. Sebab saya green screen ni saya segan sikit nak berlakon kan. Tapi saya punya video memang semua keynote. Saya lukis sendiri sebab lepas pergi bengkel dengan Cikgu Razif dengan Profesor Dr. Azmar, memang dia tekankan lah, memang kita nak hasilkan bahan yang autentik. Memang semua yang kita buat tu kita punya. Bukan kita ambil dari internet, kita ni plagiat apa semua. Betul kita. Okay. Okay. Cikgu, sambil ni nak promote lah, bolehlah juga kalau cikgu nak subscribe untuk dapatkan maklumat pasal saya punya kat channel saya. sebab saya nak guna mengajar maths untuk terima tu, untuk gerakan babak tu. Jadi kalau cikgu buat yang animation tu okay lah, sebab saya nak belajar mana. Sebab saya rasa boring lah mengajar saya nak guna cara ni lah. Dia sebab saya dah gunakan Flip Classroom ni, saya buat video, lepas tu saya buat Flip Classroom dan macam saya budak memang sangat suka itu. Saya tak payah tanya, tak payah ajar pun. Saya masuk dia kelas, saya akan tanya, okey, apakah 7 kelas makanan, semua boleh sebut cikgu. Jadi memang best lah bila kita, macam buat sains memang banyak IBSE, memang kita nak buat apa, dia nak budak kena ni kan, buat aktiviti. Jadi memang sangat best lah saya dapat buat aktiviti sains yang betul, bukan hanya chalk and talk saya ajar budak tulis dalam buku. Jadi saya memang tahun ni memang saya sangat gembira lah saya menggunakan pendekatan Flip Classroom ni. Saya pun nak guna jugalah. Tapi kalau tengok ke sains ni, kalau saya nak buka untuk anak saya yang sains tak tahu 4 tu 3, boleh buka lah. Boleh cikgu. Cikgu tengok je channel saya, subscribe je. Okay, ada orang tanya soalan, sorry. Soalan dari iPad. Saya buat video, saya masuk YouTube, lepas tu saya share dekat group WhatsApp. Saya tak share dalam group, saya ada buat card
pembelajaran sains, diorang scan aja. So, diorang tengok video, lepas tu esok terus masuk kelas, so buat aktiviti. Jadi memang saya tak tahulah, tapi memang saya sangat gembira. Saya macam bersyukur lah sebab dah pergi Bengkel Apple buat bahan, lepas tu buat dapat guna dalam kelas tu, memang saya sangat excited lah. Tu tak dapat diungkapkan kegembiraan. Tu je lah. Saya bila Bengkel iPad pula tu nak buat tu? Saya tahu. Kena tanyalah. Apa suku tu? Pakai Selangor pula. Tarumpan. Perak ada buat dah cikgu? Kita boleh buat Selangor tak lagi kan? Azai, kita boleh buat tahun ni selepas COVID-19 kita akan arrange more workshop lah kalau demand dia high. Perak kat mana? Kat Selangor lah pula saya. Boleh insyaAllah kat Selangor. Selangor lah, kat Shah Alam lah dekat sikit. Dan dari Johor, maybe the next one probably insyaAllah Selangor. Dapat book kita di Apple sendiri, insyaAllah kita buat di Apple. Tapi nak juga. Perak nak buat dekat mana? Dia sekarang ni bergantung kalau tempat time dia, kalau di masa tersebut Apple bilik apa orang kata untuk bengkel kita tu free, then saya boleh buat arrange untuk dibuat di Apple. Kalau tak, kalau tempat tu penuh, then kita terpaksalah minta BSTP ke ataupun BTP negeri ke untuk menyediakan tempat, insyaAllah kita akan pergi ke situ. Okay. Apa saya simpan arki saya dekat situ. Cik Norimi pun dah reply tu Johor. Itu pun saya pergi bengkel dekat Johor. Okay. Terbaru pun nak. Okay, insyaAllah. Memang best lah. Yang penting kena datang. Sebab kena kita beli iPad ni sebab nak mengajar guna macam ni lah. Sebab nak updatekan kita punya PC. Betul cikgu. Dia lepas dah pergi tu cikgu dapat feel lah. Rasa dia punya macam wah. Saya pun nak cakap. Tapi masih sangat excited. Tak apa, kita tengok COVID. Tak apa, kita tunggu dulu. Okay cikgu Zul. Sebelum kita serah kepada cikgu L. Apa channel cikgu Zul? Cikgu Zul je channel cikgu Zul. Tag je cikgu Zul. Z-O-U-L. Z-O-U-L. Okay. Thank you. O-U-L.